Okey, Inspektor Lee. Jadi, apa yang patut saya buat? Encik Chong, kita kena periksa kalau duit itu bersih. Berapa? $100,000. Okey. Bila awak nak saya buat benda tu? Besok? Okey. Saya akan dapat duit tu balik kan? Ya, duit itu akan dipulangkan kepada awak kalau ia bersih. Dan lepas tu, polis Singapura akan berhenti menyiasat saya? Nak keluar? Ya, nak pergi beli telur. Nak apa-apa dari supermarket? Tak. Okey, Inspektor Lee. Sorry, isteri saya masuk tadi. Tak apa. Seperti yang saya katakan, bila kami dah sahkan duit awak bersih, awak akan dapat surat rasmi menyatakan awak tak bersalah atas sebarang kegiatan jenayah. Bagus. Awak kasih tahu sesiapa tak pasal siasatan ini? Tak. Ingat ya, benda ni sangat-sangat rahsia. Ya, saya tahu. Saya seorang saja yang boleh tolong awak. Jangan percayakan sesiapa. Kalau tidak, isteri awak boleh ditangkap. Saya faham. Sharon, saya nak tunjuk awak sesuatu. Sistem pengawasan penipuan mengesan aktiviti yang mencurigakan dalam akaun bank peribadi pelanggan. 2 transaksi besar berlaku dalam masa selang 10 minit. berapa besar? Yang pertama, pindahan $100,000 dalam 12 minit lepas. Yang kedua, berjumlah $58,000 baru 3 minit lepas. Dapat jejaki wang tu? Ya, pindahan dibuat ke Eurobank dan NDEC Bank, dua-dua bank luar negara. Siapa pelanggan awak? Encik Robert Chong Eng Si. Encik Chong dihubungi untuk sahkan pindahan tu semua? Staf kami cuba tapi tak berjawab. Okey, kami akan ambil alih. Sementara tu, tolong bekukan sementara akaun Encik Chong. Sudah. Ada perubahan tak pada bukti-bukti peribadi atau setting akaun Encik Chong? Biar saya periksa. Ya, dia tukar nombor telefon dan alamat emailnya 2 hari lepas. Had pindahan wang? Had pindahan wangnya dinaikkan beberapa hari lepas. Semuanya, tolong cek sama ada yang Encik Robert Chong Eng Si ada akaun dengan bank anda dan kalau ada aktiviti yang mencurigakan berlaku. Chris, tolong kontak Eurobank dan NDEC Bank untuk maklumat lanjut. Saya akan beritahu bila mereka dah jawab. Terima kasih. Baik Zura, saya hantar awak case file. Robert Chong Eng Si, awak syak tak yang mungkin akaun bank dia digodam? Ya, nombor telefon dan alamat emailnya ditukar 2 hari lepas. Kemudian jumlah yang banyak dipindahkan ke 2 bank luar negara, NDEC Bank dan Eurobank. Okey, saya akan semak latar belakang Encik Chong dan update. Terima kasih. Oh, Baik Zura, beritahu staf Citibank dan Maybank yang menyokong kita dari pejabat mereka juga. Okey. Terima kasih. Sharon, Encik Chong memang ada akaun dengan kami dan kami nampak ada pengeluaran wang hari ini. Mana? Kad ATM di Raffles Place. Ada perubahan tak pada akaun setting Encik Chong? Ya, had keluar wang ATM-nya dinaikkan beberapa hari yang lepas. Okey, tolong dapatkan rakaman CCTV dari ATM yang dia buat pengeluaran tu. Okey, saya akan buat permintaan pada jabatan terbabit. Okey, terima kasih. Chris, ada berita dari bank-bank luar negara tu? Eurobank dan NDEC Bank kata mereka perlu pastikan dulu sebelum keluarkan keterangan. Okey. Sementara tu, tolong hantarkan sejarah transaksi Encik Chong dan lain-lain keterangan berkaitan. Boleh. Terima kasih.
Sharon, saya dah jejak Encik Chong. Pesara 68 tahun, tinggal dengan isterinya di flat kat Bedok Reservoir Street 54. Awak dah cuba hubunginya? Ya, saya dah telefon dia dekat nombor telefonnya. Tapi dia tak jawab pun. Kita kena pergi sekarang. Kita mesti dapatkan dia sebelum sindiket scam lenyapkan semua akaun banknya. Ayo. Hai, saya pegawai siasatan kanan Sharon Chia dari Koman Anti Penipuan. Encik Robert Chong Eng Si ada di rumah? Robert? Pergilah. Kenapa awak buat macam tu? Itu kan polis. Diorang pegawai polis palsu. Macam mana awak tahu? Saya tahu, okey? Encik Chong, Puan Chong, boleh bercakap dengan awak? Ini perkara penting. Kan, diorang polis. Saya nak buka pintu. Jangan! Diorang polis palsu. Apa salah saya cakap macam tu? Awak tak percaya saya, okey? Robert, apa yang awak buat? Saya nak call 999 polis yang sebenar. Jadi awak tahu siapa yang palsu dan siapa yang betul. Hello, polis? Ada pegawai polis palsu cuba nak masuk dalam rumah saya. Saya minta maaf, salah faham tadi. Tak apa. Jangan risau, Puan Chong. Ya, lebih baik untuk berhati-hati. Telefon polis buat apa? Kesian pegawai polis beruniform tadi kan datang sini. Sia-sia saja. Buang masa orang je. Tapi saya ingatkan diorang pegawai polis palsu. Bert, polis tadi kan dah kata mereka ni bukan polis palsu. Lebih baik minta maaf. Tak apa. Tak perlu nak minta maaf. Awak pasti Inspektor Lee itu penipu. Encik Chong, beginilah selalunya skam penyamaran pegawai pemerintah. Inspektor Lee pura-pura menjadi pegawai polis. Mungkin Inspektor Lee dari jabatan lain awak cuma tak kenal. Encik Chong, awak ada jumpa Inspektor Lee depan-depan? Tak. Tapi saya pasti dia bukan scammer. Oh, dia ada kad warrant macam awak dan dia hantar gambar dia. Hello, Encik Chong. Saya Inspektor Lee dari Pasukan Polis Singapura. Awak tahu yang akaun bank awak telah digunakan dalam operasi pengubahan wang haram? Apa? Saya tak buat. Saya tak tahu apa-apa pasal ni. Pengubahan wang haram ini kesalahan serius. Awak boleh diberkas. Tapi saya betul-betul tak terlibat. Encik Chong, saya boleh bantu awak buat laporan polis. Oh, okey. Terima kasih. Tapi saya perlukan depan dan belakang NRIC dan butiran akaun Bank awak. Ambil gambar semuanya dan hantarkan kepada saya. Bukankah tak selamat untuk hantar gambar IC saya pada orang? Saya pegawai polis Singapura, Encik Chong. Tak apa-apa untuk hantar kepada saya. Untuk buktikan yang saya pegawai polis, Saya hantarkan awak kad warrant saya. Okey. Encik Chong, Inspektor Lee memang betul-betul scammer. Pegawai polis Singapura tak akan hantar gambar kad warrant kepada sesiapa atas apa sebab pun. Tapi Inspektor Lee bantu saya dengan kes pengubahan wang haram melalui telefon. Cik Chong, kalau betul ada penyiasatan polis yang melibatkan awak, pegawai yang terlibat atas kes awak akan suruh awak datang ke stesen untuk disoal siasat. Bukan bercakap melalui telefon. Oh, dia pun ada surat rasmi dengan logo polis Singapura. Yang itu dia hantar 2 hari kemudian. Awak dapat surat tu melalui pos? Tak, Korea yang hantar saya. Dia nampak betul-betul rasmi. Pakai cermin mata hitam, sut hitam dengan blaus putih. Dia kata apa-apa pada awak? Tak, dia cuma kasih surat dan beredar. Robert, kenapa awak tak kasih tahu saya apa-apa? Inspektor Lee kata perkara itu rahsia. Tak boleh kasih tahu siapa-siapa, walaupun keluarga sendiri. Awak yang selalu ingatkan saya pasal orang yang tertipu dengan scam. Sekarang awak yang kena scam.
Saya sangka saya lindungi awak semua. Awak tahu, Inspektor Lee kata satu keluarga boleh kena tangkap pasal pengubahan wang haram. Puan Chong, penipu ni pandai nak yakinkan orang. Mereka asingkan mangsa, tanamkan rasa takut untuk diri dan keluarga, kemudian beri tekanan untuk bertindak. Encik Chong, si scammer tu ada terus berhubungan dengan awak? Ya. Dia suruh saya call atau message dia 3 kali sehari. 9 pagi, 12 tengah hari dan 6 petang. Apa dia kata pada awak? Dia tanyakan khabar saya dan soal kalau saya ada beritahu siapa-siapa tentang siasatan tu. Lepas tu apa jadi? Beberapa hari lepas, dia call lagi. Dia kata siasatan tu dah semakin serius dan dia alihkan saya kepada DPP Tan. Dan pengubahan wang haram boleh dihukum penjara. Jadi penting untuk awak bekerjasama dengan saya. Ya, saya bekerjasama. Bagus. Saya akan arahkan awak ke rakan kerja saya, Timbalan Pendakwa Raya Tan. Sebentar ya. Halo Encik Chong, saya DPP Tan. Untuk penyiasatan ini, kami kena pastikan yang wang awak bukan daripada sumber yang haram atau aktiviti jenayah. Scammer tu suruh awak buat apa? Dia kasih saya nombor akaun bank HSBC dan suruh saya pindahkan masuk $100,000. $100,000? Macam mana awak boleh? Dia kata itu untuk pemeriksaan kewangan dan pengesahan dana. Encik Chong, bagaimana awak pindahkan $100,000 tu? Scammer tu suruh saya pindahkan wang secara digital. Tapi saya tak tahu macam mana. Jadi saya pergi ke ATM beberapa kali untuk pindahkan wang daripada akaun DBS saya. Encik Chong, scammer tu suruh awak buat apa-apa lagi? Tak. Malangnya, ada beberapa lagi transaksi yang dibuat tanpa pengetahuan awak. Scammer tu buat pemindahan sebanyak $198,000 dari akaun OCBC awak ke 2 akaun bank luar negara. Kenapa boleh jadi macam ni? Encik Chong, awak kata awak kasih Inspektor Lee nombor akaun bank awak. Awak ada berikan nombor PIN? Bagaimana dengan OTP yang awak terima di telefon? Ya, OTP dalam 4 kali. Dia kata OTP itu diperlukan untuk siasatan. Oleh kerana awak berikan PIN dan OTP, scammer tu dapat masuk akaun bank awak dan buat pemindahan. Dia pun tukar nombor telefon dan alamat email awak. Jadi awak takkan dapat notifikasi tentang pindahan dan staf bank pun tak dapat kontak awak. Jadi duit kita dah hilang? $298,000 hilang macam tu je? Kami dah suruh bank untuk halang sebarang pemindahan baru. Tapi itu simpanan hidup kita. Boleh dapatkan wang kami semula. kami tak boleh jamin yang wang awak boleh dapat semula. Tapi kami akan cuba untuk membantu. Baik Zura, ada berita tentang Korea yang hantar surat palsu kepada Encik Chong? Berdasarkan tarikh dan alamat yang dia beri, saya cek polcam di sekitar estet Encik Chong. Tapi Korea masuk estet perumahan private sejurus lepas tu. Jadi kami tak dapat kesan dia. Tapi saya ada dapat berita baik. Ingat tak 100K yang Encik Chong masukkan ke dalam akaun HSBC? Ia milik lelaki ini, Elliot Gunn. Sejarah transaksi HSBC-nya tunjukkan yang 20 minit selepas 100K tu dimasukkan, dia pindahkan wang tu ke satu akaun Eurobank. Yang ini. Akaun Eurobank yang sama yang terima pindahan wang daripada akaun OCBC Encik Chong? Ya, saya cek latar belakang Elliot, tak ada rekod. Sekarang menganggur. Tapi tengok ni, ada beberapa kes transaksi lain yang serupa. Jumlah wang yang besar dimasukkan dan kurang daripada sejam kemudian, ia sama ada dikeluarkan melalui ATM atau dipindahkan secara digital ke akaun Eurobank yang sama. Ada cara tak untuk buktikan Elliot lah orangnya yang keluarkan dan pindahkan wang tu? Ya, saya ada rakaman CCTV bank dia sedang beraksi begitu.
Saya pegawai siasatan kanan Sharon Chia dari Koman Anti Penipuan. Awak Elliot Gunn? Ya, Elliot Gunn, awak diberkas kerana kesalahan berkaitan dengan pengubahan wang haram. Gari dia. saya terima satu teks hari itu dari seorang yang bernama Bruno. Saya tak ada kerja, jadi saya setuju. Lepas tu, Bruno tawarkan saya tugas lain untuk masukkan dan keluarkan. Macam mana? Kadang-kadang melalui pemindahan bank dalam talian. Kadang-kadang saya keluarkan dan masukkan wang dalam akaun bank lain. Kad ATM ni semua bukan milik awak. Macam mana awak dapat? Bruno teks saya dan suruh pergi ke satu bilik air di Bukit Merah Park. Siapa pemilik kad-kad ATM ini? Saya tak tahu. Saya cuma ikut arahan Bruno. Dia bayar saya $50 bagi setiap transaksi yang saya buat. Awak sedar tak yang awak lakukan kesalahan? Ya. Tapi saya perlukan wang. Jadi saya tak soal apa-apa. Kami baru berkas Elliot Gunn yang telah direkrut oleh lelaki bernama Bruno untuk menjadi keldai wang sindiket scam. Malangnya, nombor telefon Bruno adalah milik warga asing yang dah tinggalkan negara ni. Bruno berikan Elliot beberapa kad ATM milik ketiga-tiga suspek ni. Siasatan awal menunjukkan bahawa mereka sama ada menjual akaun bank atau butiran log masuk SingPass mereka kepada sindiket scam pengubahan wang haram. Saya ada berita baik semua. Kami dah berkas 4 suspek yang terlibat dengan kes Encik Chong. Mereka akan dihadapkan dengan tuduhan bersubahat membenarkan akaun bank mereka digunakan untuk mengubah hasil scam sindiket tu. Ini berita lebih baik. Kami berjaya dapatkan semula sebahagian daripada wang Cik Chong. Itu berita yang baik sekali. Betul. Tapi kerja kita belum selesai. Kita mesti terus berwaspada untuk lindungi mereka-mereka yang sering terdedah kepada scammer. Koman Anti Penipuan telah beroperasi pada tahun 2022 untuk memerangi penipuan atau scam. Dengan menyepadukan penyiasatan, tindak balas peristiwa, campur tangan, keupayaan penguatkuasaan dan pemahaman scam, Koman Anti Penipuan dapat melaksanakan tindakan yang lebih pantas untuk menangani kes scam. Koman Anti Penipuan dan Penguasa Kewangan Singapura telah bekerjasama dengan beberapa bank untuk menempatkan kaki tangan mereka di dalam premisnya untuk meningkatkan penyelarasan masa sebenar dengan polis dalam usaha penyiasatannya, mengesan aliran dana dan pembekuan akaun bank yang disyaki terlibat dalam operasi scam. Keldai wang ialah seseorang yang atas arahan orang lain menerima dan memindahkan wang yang diperoleh daripada mangsa jenayah. Polis ingin mengingatkan orang ramai bahawa anda boleh dipertanggungjawabkan jika akaun pembayaran anda digunakan untuk aktiviti jenayah. Jangan biarkan sesiapa mengakses, mengendalikan atau mengawal akaun pembayaran anda. Akhir sekali, berikut ialah nasihat tentang cara-cara anda boleh melindungi butiran bank anda daripada penipu. Scammer atau penipu sering mengubah taktik untuk menipu orang supaya dedahkan butiran perbankan online, maklumat kad kredit dan debit mereka atau muat turun aplikasi jahat ke peranti mereka. Berikut 4 panduan untuk melindungi diri anda. Jangan berikan butiran perbankan dalam talian atau maklumat kad anda kepada sesiapa. Bank tidak akan sekali-kali menghubungi dan meminta anda mendedahkan PIN atau kata laluan sekali guna anda atau meminta anda pindahkan wang ke akaun peribadi. Jangan klik pada mana-mana pautan dalam email atau SMS yang mendakwa berasal dari bank. Bank tidak akan menghantar anda email atau SMS dan meminta anda mengklik pada URL dan kod QR untuk diimbas. Baca pemberitahuan transaksi yang dihantar oleh bank kepada anda dan jika sebarang transaksi tidak dibuat oleh anda, segera hubungi bank anda. Hanya muat turun aplikasi daripada stor aplikasi rasmi.
Semasa memasang aplikasi, semak kebenaran yang diminta untuk memastikan yang ia diperlukan. Pernah dengar tentang skam rakan palsu? Bukan rakan yang menipu anda, tapi seorang penipu yang menyamar sebagai rakan yang anda kenali untuk menipu dan membolot wang anda. Pada 2022, sekitar $8.8 juta hilang di skam rakan palsu sedemikian. Hari ini kita pergi ke Ibu Pejabat Rahsia ejen-ejen skam untuk pelajari cara-cara skamer ini beroperasi dan untuk lindungi diri daripada mereka. Scammers baru, selamat datang ke Agent Scam. Hari ini, awak akan belajar tentang penipuan rakam palsu, cara lakukannya, mengelakkan perangkap dan cara menipu mangsa dapatkan wang diorang. Yeah! Sukanya! Pertama, sentiasa telefon mangsa awak melalui telefon atau WhatsApp call. Kita boleh message tapi biasanya hubungi diorang dengan atau tanpa awalan +65. Tapi nak cakap apa kalau diorang angkat? Nak pakai nama apa? Bodohlah. Jangan kasih nama awak. Awak cakap aja, kenal saya tak? Atau, awak tak ingat saya? Mangsa tu akan sebutkan nama. Mangsa mesti sebutkan nama kawan dia. Mangsa tak akan tanya ke kenapa kita gunakan nombor yang lain? Mestilah tanya. Awak cakaplah awak hilang handphone awak dan awak kena tukar nombor telefon awak. Lepas tu, awak minta update nombor dalam kontak diorang kepada nombor yang awak call tu. Jadi lepas tu kita scam diorang. Tak. Masih terlalu awal. Kita tak nak diorang curiga. Tunggu beberapa hari, barulah call mangsa semula dan bilang diorang awak perlukan bantuan seperti tak dapat nak buat transaksi perbankan atau nakkan pinjaman dan minta diorang pindahkan awak wang. Begitulah nak scam diorang. Tunggu apa lagi? Mula sekarang. Pelaku skam dah semakin licik sekarang ini. Apa yang boleh dilakukan untuk lindungi diri anda? Act menentang skam. 3 langkah penting tapi mudah ini membolehkan anda act menentang penipuan rakan palsu dan selamatkan rakan sebenar anda. Nombor 1, tambahkan aplikasi Scam Shield. Scam Shield menyimpan rekod nombor skam yang ada. Jadi, jika penipu menghubungi anda dan berpura-pura menjadi rakan, aplikasi itu akan menyekatnya secara automatik melindungi anda dari menjadi sasaran skam rakan palsu. Nombor 2, periksa dengan rakan anda. Jangan padamkan nombor asal rakan anda. Mesej mereka untuk tanyakan sama ada mereka benar-benar menukar nombor mereka. Sahkan yang orang itu toleh melalui cara lain seperti pertemuan fizikal, panggilan video atau email. Akhirnya, beritahu rakan yang lain dan pihak berkuasa jika anda syak anda telah menjadi mangsa skam rakan palsu. Segera laporkan sebarang transaksi penipuan kepada bank anda dan laporkan nombor tersebut kepada WhatsApp. Jika perlukan nasihat, anda boleh hubungi talian bantuan anti penipuan Majlis Pencegahan Jenayah Kebangsaan atau lawati laman webnya. Dan ingatlah, kita boleh act menentang skam. Kita telah tiba ke penghujung episod Jejak Jenayah kali ini. Saya DSP Muhammad Omar Sharif. Sehingga di lain ketika, mainkanlah peranan anda dalam mencegah, mengekang dan mengesan jenayah.